Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallama tasliman katsira, amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada pagi ini kita kembali bertemu ya, yang mana ini merupakan siri kita yang ke-78 tuan-tuan. Insya-Allah di siri yang ke-78 ini kita akan berbincang ayat yang barulah insya-Allah tuan-tuan ya. Okey, baik. Jadi Allah, pada pagi hari ini insyaAllah kita akan berbincang ayat yang baru ya, muka surat 116 insyaAllah tuan-tuan ya. Baik, kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sudah berada dalam kelas kita, yang sudah berada di dalam Facebook kita, sila tuan-tuan tuliskan dulu di ruangan komen ya, kelas kita jelas ke tak jelas. Kelas kita jelas ke tidak ya? Suara saya jelas ke tidak? Okey, ada Puan Safiah Zakaria, ada Puan Normadiah Otsman ya. Okey, baik. Sila tuliskan dulu. Ya, tuliskan dulu suara jelas ke tak jelas? Ya. Okey, baik. Lalu terang. Jelas ke tak jelas tuan-tuan? Jelas ya? Okey, baik. Kalau jelas, kalau semuanya okey, kita mula kelas kita pada pagi yang berbahagia ini. Mari kita mulakan dengan membacakan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apa khabar pada pagi ini? Mudah-mudahan tuan-tuan dalam keadaan sihat ya. Mudah-mudahan tuan-tuan dalam keadaan ceria pagi ini insya-Allah. Dan semoga kelas kita pagi ini berjalan dengan lancar dari awal hingga akhir kelas, diberkati dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Baik, tuan-tuan, pagi ini kita bincang ya muka surat 116. Kebetulan ayat 116 ni tentang bulan Ramadan. Insya-Allah menghitung hari sahaja lagi tuan-tuan ya. Allahumma ballighna Ramadan. Semoga kita disampaikan pada bulan suci Ramadan di tahun ini insya-Allah. Boleh tuan-tuan ya? Okey, baik. Jadi pagi ini kita bincang bulan Ramadan insya-Allah. Okey, muka surat 116 ya, muka surat 116. Baik. Tulis di ruangan komen tuan-tuan, dah bersedia ke belum? Bersemangat ke tidak? Dah bersedia ke belum?
Tulis dulu silakan. Saya tuliskan ayatnya ya. Oke. Syahrul Ramadhan. Ya, syahrul Ramadhan alladzi. Ya, syahrul Ramadhan alladzi unzila syahrul Ramadhan alladzi unzila fihi. Ya, unzila fihi Al-Qur'anu. Ya, Al-Qur'anu. Ya, unzila fihi Al-Qur'an hudan linnas. Hudan linnas. Oke. Nah, ini kita tuan-tuan ya. Baik. Syahrul Ramadhan alladzi unzila fihi Al-Qur'anu hudan linnas. Oke, tulisan saya jelas ya? Tulisan jelas nampak kan? Oke, baik. Nah, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita pada ayat ini masih bercerita tentang tanda i'rab. Masih bercerita tentang i'rab tandanya. Adakah dia marfu, adakah dia mansub, majrur, ya? Majzum tak ada. Sebab di sini yang ditanya isim semua. Ada juga fa'il. Maknanya semualah marfu, mansub, majrur atau majzum. Okey? Baik. Jadi nanti dalam kitab ini tuan-tuan bagi tanda. Kalau marfu bulat saja. Kalau mansub bagi titik di tengah. Kalau majrur bagi silang sikit. Kalau majzum bagi tengah dia. Garis ya. Baik. Okey, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sekarang kita masuk syahrul Ramadhan. Syahr. Syahr ini kalimah isim, kalimah fa'il, tuan-tuan. Tulis. Silakan. Syahrul Ramadhan. Syahr itu kalimah isim ke kalimah fa'il? Tulis. Pak? Silakan. Okey, ada Puan Umi Kalsum sudah menjawab. Yang lain sila menjawab, tuan-tuan. Okey, Puan Nurmadiah juga sudah menjawab. Terbaik, luar biasa ya. Okey. Syahru. Syahr. Kalimah. Okey, jadi mudahnya kalau kita jumpa tiga huruf, perkataan itu ada tiga huruf. Ada tiga huruf, tuan-tuan. Di tengah-tengahnya sukun. Ya, kalau kita jumpa perkataan itu ada tiga huruf, di tengah-tengahnya sukun, 100% itu kalimah isim. Okay. Kalau fa'il madi dia pakai baris semua. Kalau dia tiga huruf, maka tiga huruf itu ada baris semua. Okey, tak ada yang sukun-sukun di tengah. Tapi kalau ada sukun di tengah, bermakna apa? Itu kalimah isim. Okey? Itu kata terbitan, masdar. Allah. Muka surat 116 ya, Puan Cerohani. Nah, kalau kita cari tahu, tuan-tuan, kata dasar dia, ya, akar kata dia, tuan-tuan, di Kamus Bahasa Arab Al-Quran, syahru ni kita nak cari di huruf apa? Ya mudah saja. Sebab apa? Sebab dia sudah tiga huruf. Syahru, shin, ha, ra. Cari saja pasti ada. Syahru ya. Okey. Nah, sekarang kerana syahru ini kalimah isim, maka kita cari tahu dia marfu ke, mansub ke atau majrur. Tulis, tuan. Sini. Dia marfu, dia mansub ke atau dia majrur? Tulis. Sila. Dia marfu, mansub atau dia majrur? Mana satu?
Tuliskan sini. Marfu, mansub atau majrur? Hebat. Tuan-tuan jawab semua dia marfu. Kalau baris depan dia marfu. Okey, isim kalau hujungnya baris depan dia marfu. Okey, boleh ya? Dia marfu. Ya, nah. Okey. Marfu lah, baris depan tu tanda dia marfu lah. Nah, maka orang yang belajar bahasa Arab, dia akan cari tahu alasan. Sebab isim kalau dia marfu, alasannya banyak. Kadang jadi fa'il, kadang jadi na'at, ya, pengikut. Kadang kadang dia jadi naib fa'il, kadang dia jadi subjek atau mubtada, kadang dia jadi khobar atau predikat, kan? Atau isim kana atau khobar inna. Banyak alasan isim itu marfu. Maka kita pilih salah satu. Kenapa dalam ayat ini dia marfu? Cuba tuan-tuan jawab situ. Sebenarnya kalau kita dah tahu marfu, mansub, majrur, itu mudah saja, tinggal cari tahu alasannya saja. Kira-kira dalam ayat ini kenapa dia marfu nih? Kenapa dia marfu? Kenapa? Kenapa? Terbaik. Pastilah isim marfu di awal ayat itu pastilah dia mubtada. Ini mubtada. Oke, jadi dia jadi mubtada. Mubtada itu ialah subjek lah. Mubtada itu subjek di permulaan ayat. Kita nak cerita pasal apa sekarang ni? Kita nak cerita tentang bulan. Maka bulan itulah yang jadi subjek. Okey? Cuma bulannya bulan apa ni? Syahrul Ramadan. Bulan Ramadan, bukan bulan Syawal, bukan Zulhijjah. Bukan Syahrul Rajab, ya, tapi Syahrul Ramadan. Bermakna Ramadan dalam ayat kita itu marfu, mansub atau majrur. Silakan tuan-tuan. Ramadan. Ramadan lo, marfu, mansub atau majrur? Tuliskan sini. Marfu, mansub atau majrur? Silakan. Marfu, mansub atau majrur? Muka surat 16. Muka surat 16. Kitab warna pink, muka surat 16. Marfu, mansub atau majrur? Silakan. Marfu, Puan Cik Rohani, Ramadan. Nah, begini. Caranya ialah kita tengok kedudukan dalam ayat. Baru kita boleh menentukan. Baik. Syahrul Ramadan, bulan Ramadan. Bukan bulan Rejab, bukan bulan Sya'ban, bukan bulan Syawal. Bulannya bulan Ramadan. Nah, kalau bulan itu bulan Ramadan, makna Ramadan ini dalam ayat jadi apa dulu? Itu yang mesti kita cari tahu. Jadi apa kira-kira? Bulan Ramadan. Jadi dia membentuk makna yang spesial, makna yang khusus, makna yang sudah itu maknanya begitu. Bulan Ramadan lah, bukan Syawal, bukan bulan yang lain begitu. Dia jadi mudhaf ilaih. Ini mudhaf. Mudhaf ilaih. Okey? Nah, kalau dia jadi mudhaf ilaih, isim yang jadi mudhaf ilaih pastilah isim yang majrur. Tak ada mudhaf ilaih itu marfu tak? Mudhaf ilaih pasti majrur.
Oke, mudhaf ilaihi itu pasti majrur. Nah, lalu yang menjadi permasalahan paling besar kita sekarang ialah kenapa majrurnya tapi di baris atas, Ustaz? Dia majrur, tapi kenapa dia baris atas? Dia jadi mudhaf ilaihi, tapi kenapa dia baris atas? Jawab tuan-tuan, kenapa? Kenapa dia baris atas? Padahal dia majrur. Dia jadi mudhaf ilaihi. Kenapa dia baris atas? Kenapa? Kenapa? Emang ni? Dia tak apa ni buat Safiah. Ramadan boleh Ramadana, boleh Ramadanu. Okey? Ramadan boleh Ramadana, boleh Ramadanu. Tak ada masalah. Nah, namanya ialah isim yang mamnu' minas saraf. Apa namanya? Mamnu' minas saraf atau isim alladzi la yansarif, itu istilah bahasa Arabnya lah. Nah, isim-isim yang memang dia tak boleh bertanwin, kemudian dia kalau dia majrur dia mesti baris atas. Kalau dia majrur, dia dalam keadaan majrur. Okey? Kalau dia majrur dia mesti baris atas, tak boleh baris bawah. Biasanya kan majrur baris bawah kan, tapi dia majrur mesti baris atas. Apa nama isimnya? Isim allazi la yansarif. Isim yang tak boleh bertanwin, yang kalau majrurnya baris atas tu nama. Okey? Boleh ya? Okey. Istilah lainnya mamnu' minas saraf. Terlarang dari tanwin. Saraf tu maksudnya tanwin. Okey? Faham? Makanya Ramadana dia tak boleh bertanwin dan dia majrurnya dengan baris atas. Okey, tulis di ruang komen. Faham ke tidak sih? Faham ke tidak? Tulis isim alladzi la yansarif atau istilahnya mamnu' minas saraf. Mamnu' minas saraf. Silakan tulis. Boleh? Faham? Faham ya? Mantap? Okey? Boleh? Okey. Okey. Tak ada masalah. Jangan kata mabni. Ramadan tu tak mabni. Ramadan. Jadi Ramadan itu tak boleh baris bawah. Jadi kalau ada nama, kalau ada kita buat Ramadhani, Ramadhani itu pastilah itu yang pakai ya mutakallim. Jangan tak pakai ya mutakallim tiba-tiba baris bawah ujung tak boleh. Mana ada Ramadan ujung baris bawah. Okey? Baik. Boleh tuan-tuan ya? Okey. Kita teruskan. Allazi yang syahrul Ramadan, bulan suci Ramadan, bulan Ramadan. Alladzi yang bulan Ramadan yang. Okey? Ya, syahrul Ramadan. Okey. Boleh ya? Baik. Okey, allazi yang. Yang. Boleh ya? Nah, fokus tuan-tuan. Okey, fokus, ambil perhatian. Syahrul Ramadan allazi yang. Yang ini menjadi apa tuan-tuan? Yang ini menjadi sifat. Sifat kepada Ramadan. Sifat kepada Syahrul. Okey, sifat kepada Syahrul. Okay, bulan Ramadan yang unzila fihil Quran. Unzila. Unzila tuan-tuan. Okey, unzila ini saya tanya fa'il madhi atau fa'il mudhari'? Isim mausul allazi isim mausul dan dia jadi sifat.
Silakan tulis tuan-tuan, silakan. Tulis. Sila. Silakan. Tulis. Boleh? Oke, boleh tuan-tuan? Oke ya, fi'il apa? Oke, fi'il madi. Tuan-tuan dah pandai semua ni. fi'il madi. Nah, fi'il madi tak ada fi'il madi unzila kan? Nah, fi'il madi kalau kita tengok mana ada fi'il madi yang tiba-tiba unzila begini. Asalnya anzal. Asalnya anzala. Asalnya anzala. Nah, kenapa jadi unzila? Sebab dia fi'il madi yang majhul. Anzala kalau nak kita majhulkan unzila. Dhammah awaluhu wa kusira qabla al-akhir. Dhammah awaluhu wa kusira qabla al-akhir. Jadi awalnya dhammah, kemudian kasrahkan sebelum terakhirnya. Jadi anzala unzila. Anzala jadi unzila. Kita teruskan teman-teman ya, fokus. Nah, fokus ya. Baik. Anzala itu maksudnya menurunkan. Menurunkan kan? Kalau unzila, apa maksud unzila? Tulis. Jawab tuan-tuan, sila. Sila. Silakan. Sila. Boleh? Kalau anzala menurunkan, unzila diturunkan. Diturun. Diturunkan. Sebab dia majhul kan. Kalau majhul mesti di. Syahrul Ramadan, bulan Ramadan yang. Yang bagaimana? Unzila fihil Qur'an, diturunkan fihi padanya, pada bulan itu, Al-Qur'anu marfu' kan? Al-Qur'anu marfu' tuan-tuan kan? Kenapa dia marfu'? Tulis. Al-Qur'anu tu marfu'. Kenapa dia marfu'? Tulis. Silakan. Jawab. Kenapa dia marfu'? Tuliskan. Sila. Kenapa dia marfu'? Tulis. Kenapa tuan-tuan? Silakan. Khobah. Kenapa jadi khobah? Kenapa jadi subjek? Kenapa pula jadi khobah? Jadi kalau khobah,
Kalau jadi khobar, ini mubtada kan. Bulan Ramadan adalah Al-Quran, begitu. Bulan Ramadan adalah Al-Quran. Mana boleh begitu? Tak ada. Dia jadi apa? Ya, dia jadi apa, tuan-tuan? Ya, kita jumpa apa? Kita jumpa apa? Apa yang kita jumpai? Yang kita jumpai ialah, ya, yang kita jumpai apa, tuan-tuan? Unzila fa'il madi majhul. Kalau kita jumpa fa'il madi majhul, unzila telah diturunkan. Yang diturunkan itu apa? Yang diturunkan itu apa? Unzila fihi, diturunkan padanya, pada bulan itu Al-Quran. Jadi apa yang diturunkan? Tuliskan, apa yang diturunkan? Apa yang diturunkan? Yang diturunkan Al-Quran. Bermakna Al-Quran ini jadi naik fa'il. Dari mana datang khobar dia? Naik fa'il. Naik fa'il itu hampir sama dengan maf'ulun bih. Cuma bezanya maf'ulun bih fa'ilnya fa'il maklum, fa'il aktif. Kalau naik fa'il, fa'ilnya fa'il pasif atau fa'il majhul. Paham, tuan-tuan? Paham ya? Jadi dia jadi naik fa'il. Sebab ini Al-Quran ni fa'ilnya fa'il majhul, maka ini naik naik. Okey, tulis di ruangan komen. Jelas ke tidak? Sila. Jelas ke tidak? Boleh? Boleh? Oke. Baik, saya paham. Oke, teman-teman ya. Jelas ya? Jelas ya? Oke, baik. Dah jelas. Nah, cuma ada sedikit perubahan, teman-teman. Ada sedikit perubahan lah, oke ya. Nah, baik. Nanti saya akan jelaskan kepada tuan-tuan perubahannya. Tapi kita teruskan saja dulu. Syahrul Ramadan. Oke. Allazi, ya, unzila fihi Al-Quran, ya, hudan linnas. Sekarang hudan linnas. Hudan. Apa maksud hudan, teman-teman? Tulis di ruang komen. Apa maksud hudan? Silakan. Silakan. Apa maksud hudan? Silakan. Petunjuk. Ya, petunjuk. Oke, nah, hudan itu petunjuk. Oke, allazi unzila fihil Quran. Jadi syahrul Ramadan, ya, allazi unzila fihil Quran, ya, hudan linnas, sebagai petunjuk. Sebagai petunjuk. Nah, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kira-kira tuan-tuan, hudan ini kan isim biasa kan? Isim mansub. Isimnya mansub. Nah, kenapa dia mansub dalam ayat? Kenapa dia mansub, tuan-tuan? Dia sebagai petunjuk. Kira-kira kalau sebagai petunjuk itu dalam jawatan jadi apa tuh? Oke. Jadi jawatan sebagai apa?
Tuliskan. Silakan. Jawabannya sebagai apa? Tulis tuan-tuan, silakan. Silakan. Jadi maf'ul li ajli, maf'ulun bih. Terus ada satu yang jawab. Yang betul. Oke, bukan maf'ul li ajli, bukan maf'ulun bih, bukan. Dia sebagai petunjuk, keadaannya sebagai hal. Hal mansub. Oke, dia sebagai hal. Bukan tamyiz, bukan maf'ulun bi. Maf'ulun bi fi'ilnya mana? Maf'ul li ajli bukan, dia hal. Dia keadaannya sebagai apa? Dia sebagai petunjuk. Oke, boleh ya? Oke. Hal mansub. Kalau hal itu mansub lah, menunjukkan keadaan. Oke. Linnas sebagai petunjuk, linnas bagi manusia. Oke ya, sebagai petunjuk bagi manusia. Oke, nah tuan-tuan, kalau kita berhenti sampai di sini, dah dapat belum khobar dia? Kalau kita berhenti di sini, dah dapat belum khobarnya? Syahrul Ramadhan allazi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas. Bulan Ramadan yang diturunkan padanya Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia. Dah dapat belum khobar dia? Tulis tuan-tuan, dah dapat belum khobar dia? Apa namanya? Bulan Ramadan yang diturunkan padanya Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia. Dah dapat belum khobarnya? Belum dapat. Oke, nah di sini ternyata tuan-tuan, di sini saya terkelirulah sedikit kan. Kalau ditengok ayat ini tak mungkin dapat khobar. Tak akan pernah dapat khobar. Percayalah tuan-tuan, kalau kita cari tahu khobarnya nanti sampai ke hujung ayat, tak dapat. Lalu masalahnya di mana tuan-tuan? Masalahnya ialah di sini. Syahrul. Syahru itu sebenarnya bukan mubtada. Itu silap saya ya. Kalau syahru kita jadikan dia sebagai mubtada, maka khobar tak dapat. Kalau syahru kita jadikan mubtada, khobarnya tak dapat. Oke, Kak Rita menjawab fi mahalli. Mana fi mahalli jadi khobar? Tak boleh. Unzila fihil Qur'an, ya, unzila fihil Qur'an. Ini kan jumlah fi'liyah kan. Unzila fihil Qur'an, ada fi'il, ada naik fa'il. Cuma dia sebagai silah mausul. Oke, dia sebagai silah mausul, jadi tak boleh. Oke, boleh ya? Nah, lalu masalah di sini, syahru bukan jadi mubtada, tapi dia jadi khobar. Dia jadi khobar. Lalu kalau syahru jadi khobar, mubtada'nya mana? Mubtada'nya dihilangkan. Takdiruhu huwa. Sebenarnya ada huwa di depan. Dia adalah bulan Ramadan. Dia adalah bulan Ramadan yang diturunkan padanya Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia. Baru faham lihat. Oke. Jadi mubtada'nya itu dihapuskan. Takdiruhu itu maksudnya ialah perkiraannya ialah huwa. Begitu. Oke ya? Boleh tuan-tuan ya? Jadi takdiruhu itu huwa. Dia itu apa? Bulan Ramadan yang padanya diturunkan Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia. Tulis di ruangan komen. Jelas ke tidak? Kak Rita, macam mana kita nak tahu bahawa syahru tu khobar? Kalau kita tengok ayat ini sebagai mubtada,
Kalau kita jadikan dia sebagai mubtada, tak dapat khobah. Mana khobah tak? Nah, kalau dah tak dapat khobah, maka tuan-tuan mesti cari tahu apa? Pastilah ini bukan mubtada. Memang ini agak advance lah sikit, agak tinggi. Perbincangannya memang memerlukan pemikiran yang memang sangat-sangat detail lah tuan-tuan. Nah, cuma apa? Cuma kalau kita jadikan dia sebagai mubtada, memang tak akan dapat pernah khobah. Percaya tak? Boleh ya? Okey. Boleh ya? Maridon selepas kana itu bukan khobah. Itu khobah kana, bukan khobah ini. Puan Cerohani, maridon itu jadi khobah kana. Bukan jadi khobah ini. Kalau kita jadikan syahrul mubtada, khobah ini tak dapat. Oh, bermakna ini bukan mubtada. Inilah khobahnya. Mubtada dihapus. Jelas ya? Oke. dia memang agak, kalau sudah main hapus tuh ya memang agak perlu apa namanya tuan-tuan, memang agak tinggi sedikit lah begitu ya. Biasanya kita yang nampak saja kan. Maksudnya Ustaz, permulaan ayat itu tak semestinya mubtada. Begini Puan Sabaria, semestinya dia mubtada. Kita pun tadi sudah menjadikan dia mubtada. Cuma Puan Sabaria, kalau kita jadikan dia sebagai mubtada, khobahnya tak dapat. Mana khobahnya di sini? Tak ada. Hudan sebagai hal. Linnas ini berkait dengan hudan. Petunjuk bagi manusia. Okey? Allazi sifat kepada bulan Ramadan. Kan? Unzila fihil Quran sebagai silah daripada isim mausul. Mana khobah? Tak dapat. Kalau tak dapat khobah, pasti ada masalah sekarang. Ini masalah. Ini bukan mubtada. Ini jadi khobah. Mubtadanya mana? Mahzuf huwa. Okey. Khobah muqaddam ni Ustaz, bukan khobah muqaddam, khobah biasa, mubtada'nya itu dihapuskan. Mubtada'nya itu dikira-kiranya huwa. Dia tu apa? Dia adalah bulan Ramadan yang padanya diturunkan Al-Quran hudan linnas, sebagai petunjuk bagi manusia. Okey ya? Okay. Kita teruskan ayatnya, hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Ayat yang menghapus-hapus ini memang agak apa sih? Agak menentang sih. Okey, wa bayyinatin. Wa bayyinat. Ya, wa bayyinat minal huda, wa bayyinat minal huda, ya, wal furqan. Minal huda wal furqan. Oke, jelas ya? Baik. Allazi tak boleh jadi khabar, allazi jadi sifat. Allazi jadi sifat. Okey, nah sekarang tengok. Tengok tuan-tuan ya. Okey. Wa, kalau dah pakai wa ni maknanya dia apa? Dia ataf lah, dia sambung lagi. Maknanya unzila fil Quran, yang diturunkan padanya Al-Quran, hudan linnas, sebagai petunjuk bagi manusia, wa bayyinat. Bayyinat ini tuan-tuan, bayyinatin. Asal perkataannya, kalau kita nak cari di kamus kata dasar, huruf apa? Tulis. Nak cari kata dasarnya huruf apa tuan-tuan? Tulis. Bayyinatin. Tulis ya.
Nak cari tahu di huruf apa? Tulis. Jawab tuan-tuan. Nak cari tahu di huruf apa? Ya, cari tahulah di huruf ba, ya, nun. Oke. Ba, ya, nun. Nah, tuan-tuan, ba, ya, nun ada banyak. Isimnya ada banyak. Ini kan isim kan? Bayinatin pasti isim. Sebab dia bertanwin pasti kalimah isim. Oke. Kalau bayinatin adalah kalimah isim, maka kata asalnya isim juga. Tak mungkin tiba-tiba asal katanya fa'il jadi isim, tak boleh. Mesti isim juga. Oke. Isim dalam ba, ya, nun ada 3. Bayanun, bayina, bayinatun. Nampak? Muka surat ke 78. Bayanun, bayina, bayinatun. Bayinatun. Kira-kira yang mana satu tu yang betul? Bayanun ke, bayina ke, atau bayinatun? Yang mana? Yang mana tuan-tuan? Bayinatin. Asalnya apa? Bayanun ke, bayina ke, atau bayinatun? Asalnya apa? Asalnya bayi. Asalnya ialah bayinatun. Bayinatun. Bayinah. Bayinatun itu adalah bukti. Oke, baik. Wa bayinatun. Nah, bayinatun bukti. Bayinatin. Kenapa boleh jadi bayinatin? Apa tujuan ditambahkan alif dan ta di hujung, tuan-tuan? Tuliskan. Silakan. Sila tuliskan. Kenapa? Sebab dia jamak muannas salim. Oke. Jamak muannasa. Oke. Oke. Bermakna kalau bayinah adalah bukti, kalau bayinat bukti-bukti. Bukti. Oke, boleh ya? Jamak muannas salim ya? Oke, baik. Unzila fihil Qur'an, diturunkan padanya Al-Qur'an, hudan linnas, sebagai petunjuk bagi manusia, wa dan. Nah, ini sebagai petunjuk, dan bayinat sebagai bukti-bukti. Dari mana datang sebagai? Sebab dia ke sini begini. Maktufnya ke situ. Ada harap atau begini ke situ. Sebagai petunjuk bagi manusia, dan bayinat bukti-bukti, ya, dan sebagai bukti-bukti, tuan-tuan, minal huda, mengenai petunjuk. Huda petunjuk. Dan sebagai bukti-bukti mengenai petunjuk, atau sebagai penjelas, ya, sebagai penjelas daripada petunjuk, wal furqan, dan sebagai wal furqan. Oke,
Furqan. Tuan-tuan, Furqan nak cari kata dasar di mana? Tulis. Silakan. Silakan. Furqan nak cari di mana? Furqan. Furqan. Silakan. Furqan nak cari di mana? Tulis tuan-tuan, silakan. Nak cari di mana? Faraqa. Faraqa. Okey? Cuma dalam apa namanya? Dalam kitab kita ini tak ada dituliskan Furqan. Okey? Furqan tak dituliskan dalam kitab kita. Mungkin kerana dia mengikut wazan. Jadi kalau perkataan itu mengikut wazan tertentu yang sudah ditambahkan, maka dia tak dituliskan. Ya, okey. Furqan. Furqan apa maksud Furqan, tuan-tuan? Sila. Tuan Otsman, saya dah bincang Ramadan itu bukan mansub. Ramadan itu mudhaf ilaih majrur. Okey? Baik. Furqan itu pembeza. Minal huda wal furqan, dan pembeza. Pembeza ya? Okey. Jadi bulan Ramadan dia apa itu huwa? Dia adalah bulan Ramadan yang diturunkan padanya Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia, dan bukti-bukti petunjuk dan pembeza. Dan sebagai pembeza, maksudnya pembeza antara yang hak dan yang batil. Boleh jelas tuan-tuan ya? Jadi Al-Quran sebagai petunjuk bagi manusia, dan bukti-bukti daripada petunjuk itu, dan pembeza. Pembeza ini maksudnya sebagai pembeza antara yang hak dan yang batil. Okey, boleh ya? Baik. Wan nurul nur hawa, adakah bayinatin itu mansub? Betul. Bayinatin ini mansub. Kenapa mansub? Di sini. Hudan. Ya, dia maktufnya kepada hudan. Okay. Jelas tuan-tuannya? Boleh ya? Asalkan ini tulis di ruangan komen. Jelas ke tidak? Silakan. Ayat kita agak berat sikit. Ini nanti kalau imam baca, ini selalu nanti imam baca nih. Tuan-tuan faham. Oh iya, syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Oke, jelas ya? Saya padam ya? Oke. Sekejap lagi insyaallah ada ayat lagi yang kita bincang. Ayatnya panjang ya. 185 ini panjang. Oke, baik. Kita teruskan. Faman syahida minkumus syahra. Faman syahida minkumus syahra. Faman syahida minku asyahra
Faman syahida minkum asyhara falyasum. Falyasumhu. Okay. Faman syahida minkum asyhara falyasum. Oke, fa. Ini fa permulaan ayat. Fa permulaan jumlah, fa istinafiyah. Oke? Fa man syahida minkum. Man syahida minkum asyhara falyasum. Oke, ada man, ada fa. Ada man di sini, di tengah-tengahnya ada fa. Kira-kira ini man apa? Man isim mausul ke? Man isim istifham ke? Atau man isim syarat? Tulis tuan-tuan silakan. Man isim mausul, man isim istifham, atau man isim syarat? Tulis. Itu cara. Jadi kalau ada man sini, tengah-tengah ada fa, itu man syarat. Okay. Man syarat, man syartiyah. Kalau man syarat, kita terjemahkan siapa sahaja atau barang siapa boleh. Siapa sahaja. Faman syahida. Syahida minkum. Syahida minkum. Okey. Siapa sahaja syahida. Syahida. Maksud apa syahida ni tuan-tuan? Tuliskan. Tengok dalam kata dasarnya shin, ha, dal. Cuba kita tengok tuan-tuan. Syahida. Kita pilih mana yang sesuai. Ya. Shin, ha, dal. Syahida. Menyaksikan. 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 Tak ada terjemahan lain, menyaksikan saja. Menyaksikan yang maksudnya bertemu lah. Menyaksikan maksudnya bertemu. Siapa sahaja syahida bertemu atau menyaksikan. Nah, fa'ilnya mana? Ini kan syahida ni. Syahida ni kan fa'il madi ya. Syahida fa'il madi. Domainnya apa di sini? Huwa. Kalau fa'il madi dhamir huwa, sabar dulu untuk menentukan fa'il dia. Kita tengok dulu. Setelah fa'il ini, ada tak isim yang marfu'? Setelah fa'il syahida ni, ada tak isim yang marfu'? Tulis dulu. Ada ke tidak? Ada tak isim marfu'? Ada. Mana Puan Cerwani? Ada. Yang mana yang ada? Puan Normadia, ada. Mana yang ada? Kalau ada, mana yang mana? Kalau ada, mana yang ada tu? Kum tu bukan. Kum bukan marfu. Kum itu, mana marfu? Kum mabni. Kum mabni. Okey, ada? Tak ada? Tak ada. Kalau tak ada, automatically yang jadi fa'il mana? Dhamir huwa. Yang jadi fa'il dhamir huwa. Automatic dah tu. Kalau dah tak ada dah, baru dhamir huwa. Kalau ada, jangan pakai dhamir. Okey, begitu ya. Nah. Huwa kembali ke man. Jadi siapa sahaja, maksudnya dia tu ya siapa sahajalah. Okay. Siapa sahaja yang bertemu atau menyaksikan minkum daripada kalian. Minkum daripada kalian. Maksudnya daripada kita tuan-tuan. Ya. Siapa sahaja yang menyaksikan atau yang bertemu minkum daripada kalian. Asyhara.
Kenapa mansuk? Kenapa mansuk, tuh tulis. Kenapa syahidah mansuk? Kenapa syahidah mansuk? Syahidah mansuk. Kenapa syahra mansuk? Kenapa syahra mansuk? Pula ke syahidah begini. Kenapa? Maf'ulun bi. Menyaksikan bertemu apa? Siapa sahaja yang menyaksikan atau yang bertemu. Yang menyaksikan apa? Yang bertemu dengan apa? Asyahra. Siapa sahaja di antara kalian bertemu dengan bulan itu, asyahra, dengan bulan itu, bulan apa? Balik ke ayat sebelumnya, bulan Ramadan. Siapa sahaja yang bertemu dan siapa sahaja daripada kalian yang bertemu dengan bulan itu, falyasum. Ini fa apa? Fa apa? Ada fa, tiba-tiba ada fa. Ini ada man. Man itu man syarat. Ada fa di sini. Ini fa apa? Fa jawab syarat. Fa jawab. Ini jawab. Dari sinilah mula jawabnya. Falyasumhu. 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 Nah, tuan-tuan, ada lam sini kan? Lam sukun. Falyasumhu. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Lam ini itu bukan lam sembarang-sembarang. Bukan lam saja-saja mati begitu, tidak. Lam itu namanya lam amar. Lam apa? Lam amar. Ada juga lam amar. Ya ada. Bukan Rafael amar saja. Lam amar. Oke. Lam amar. Amar itu apa? Amar itu maksudnya perintah lah. Permintaan, perintah. Satu sugesti. Apa? Bahasa sugesti. Oke? Sugesti. Satu perintah ya, satu suruhan. Nah, satu tuntutan begitu ya. Lam amar, oke. Nescaya maka ya, siapa sahaja yang daripada kamu bertemu dengan bulan itu, falyasum. Maka hendaklah, maka seharusnya dia, maka semestinya dia falyasumhu. Falyasum. Apa maksud yasum? Soma yasumu. Apa maksud yasum? Fal yasum. Yasum apa maksud yasum? Sila. Sila. Oke, tulis. Tuliskan. Nah, berpuasa. Jadi, maka hendaklah dia berpuasa. Maksud hu tu fihi. Maksudnya hu tu ialah fihi. Maka hendaklah yasumhu, dia berpuasa fihi pada bulan itu. Jelas ya? Boleh tuan-tuannya, siapa sahaja yang bertemu dengan bulan itu wajib berpuasa. Makanya kita wajib berpuasa bulan Ramadan. Ini dalil. Jelas tuan-tuan? Okey.
tulis di ruangan komen. Faham ke tidak? Kalau terjemahannya begini, maka hendaklah dia berpuasa. Itu terjemahan. Maka hendaklah dia berpuasa. Sebab terjemahan lam amar dengan fa'il mudhari' begitu. Maka hendaklah dia berpuasa. Lam amar kepada fa'il. Boleh ya? Oke, baik. Jadi itu saja tonton pada pagi ini. Jadi kita sampaikan di sini ayat tentang bulan suci Ramadan ya, tentang puasa tuan-tuan. Mudah-mudahan ya kita sampai bulan suci Ramadan tahun ini insyaallah. Saya doakan semoga ibadah tuan-tuan berjalan dengan lancar nanti insyaallah ya. Nanti akan dimaklumkan oleh admin adakah adakah dia minggu hadapan kita masih ada kelas atau tidak, saya masih tak pasti juga. Nanti akan dimaklumkanlah oleh adminnya. Kalau ada kita ada kelas, kalau tidak ya maknanya kita sudah masuk cuti sebelum masuk bulan Ramadan insyaallah ya. Baik, terima kasih banyak tuan-tuan dan saya mohon maaf. Ada yang bertanya lagi? Baik. Hu tu maf'ulun bi kan Tuan Abdul Basit itu memang perbincangan yang lain sih. Jadi itu bukan maf'ulun bi. Hu itu maksudnya fihi. Ada yang haraf ja yang hu itu fihi, itu perbincangan lain lagi. Bukan maf'ulun bi. Oke? Puasa dia tak perlukan maf'ulun bi. Tak apa, nanti akan kita belajar yang lainnya. Itu saja. Terima kasih banyak dan kita jumpa lagi minggu hadapan. Jazakumullahu khairan katsiran. Semoga apa yang tuan-tuan usahakan sentiasa diberkahi Allah Subhanahu wa taala, diberikan keistiqomahan dalam belajar insyaallah ya. Kita jumpa lagi pada masa yang berikutnya. Saya mohon maaf dan kita akhiri tuan-tuan dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ramadan Karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.